团结政府执政不到一年，就传出内阁改组的消息，更谣传巫统副主席拿督斯里佐哈利将入阁当第二财政部部长。当事人就表明，没有人可以征求入阁，首相有绝对权力决定内阁成员。Dia politik ni, apabila dia jadi Perdana Menteri, dia akan susun dia punya barisan dan dia punya pasukan. Dia macam main bola lah. Dia tak boleh main seorang-seorang, dia kena ada pasukan. Kerajaan begitu juga. Kerajaan ini dia kena ada pasukan. Jadi kadang-kadang pasukan ni masing-masing ada dia punya kepakaran masing-masing. Jadi kita kena biarkan Perdana Menteri buat keputusan dia. Itu sama ada dia nak buat rombakan atau tidak, itu hak mutlak Perdana Menteri. Jadi kita tidak boleh mana-mana pihak membuat tekanan dan sebagainya, sebab kita kena ambil kira bahawa kerajaan perpaduan ini baru 10 bulan. 也是地地旺沙区国会议员的佐哈利，今天到彭亨双溪甲碑原住民村为国政候选人拜票时指出，安华并没有受到任何一方施压重组内阁，也没有人可以强势逼迫，因为首相知道什么举措对国家最好，无需他人胁迫。